<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyfil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabi ajmain. alhamdulillah kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. pada malam ni sekali lagi alhamdulillah dapat bersama-sama dengan sahabat-sahabat di Kuala Belait eh. di rumah Haji Majid Muhammad eh aya selalu makan kambing kat situ kan uh, so uh, pada malam ni insyaallah saya ada masa sikit uh, minta maaf lah tak sempat nak nak, nak ni dengan sahabat-sahabat semua tapi insyaallah kita cubalah manfaatkan uh, waktu pada malam ni dengan baik-baiknya insyaallah eh uh, jadi pada malam ni kita akan baca surah uh, uh, muka surat uh, 21 dan 22 dan uh, saya rasa pada minggu lepas kita dah lalui benda ni tapi mungkin uh, ada perkara-perkara lah mungkin yang saya bolehkan kongsi sebab saya memang dah bersedia pada minggu lepas tu di di masa tu di island uh, uh, dah tunggu awal pada masa tapi tak tak tak, tak ni kan uh, tak dapat nak contact sebab uh. Allah alam kan? uh, ada masalah. InsyaAllah ada ada hikmah semua tu insyaAllah. Jadi pada uh, ni saya akan ambil lah ayat daripada ayat 135 ya. InsyaAllah. Uh, harap semua sahabat-sahabat uh, semua boleh boleh buka insyaAllah. Ya? Uh, dah dah buka semua ya. 100, ayat 135 muka surat 21. Uh, masih lagi berbicara tentang kisah Bani Israel. Iaitu kisah orang-orang Yahudi. Uh, ahli kitab yang mana mereka ni uh, merasai bahawa agama mereka ni betul dan mereka menganggap bahawa uh, apa nabi-nabi yang diikuti oleh mereka dan termasuklah nabi Ibrahim alaihi salam adalah juga orang-orang uh, Yahudi ataupun orang-orang Nasrani sedangkan sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala ada sebut dalam ayat sebelum ni iaitu ayat 132 uh, ayat 131 ayat 133 131, 132 dan 133 ah, ha, Menceritakan bahawa Nabi Ibrahim ni adalah Muslim Dan Nabi Yaakob ni Yang diagung-agungkan Yang dikatakan bahawa Bani Israel ni adalah keturunan mereka Mereka kata bahawa Dia ni adalah uh, Yahudi Tetapi sebenarnya Allah kata Nabi Yaakob sendiri adalah Muslim Iaitu Nabi Yaakob dan Nabi Ibrahim berkata Wala tamutunna illa wa antum muslimun Iaitu kamu hendaklah menjadi orang Muslim. Jangan kamu mati melainkan kamu dalam keadaan Muslim. Ha, jadi apabila Nabi Muhammad SAW membawa uh, Muslim, membawa Islam, Mengajar orang supaya menjadi Muslim, jadi betullah apa yang diajak oleh Nabi Muhammad sepatutnya. Tetapi mereka tak macam tu. Mereka berkata dalam ayat 135, Waqalu kunuhu dan au nasara. Mereka berkata, jadilah kamu orang Yahudi ataupun orang Nasrani. Nescaya kamu akan mendapat petunjuk. Jadi seolah-olahnya bagi Bani Israel, orang Yahudi dan Nasrani saja yang mendapat petunjuk. Kalau mengikut Muhammad ni tidak mendapat petunjuk. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata menyuruh kita ni berkata kepada mereka, "Kul bal millata Ibrahim hanifa." Katakan bahkan agama dan juga cara Nabi Ibrahim itulah yang betul, yang bersih, yang sepatutnya diikut. Wa ma kana minal musyrikin. Dan Nabi Ibrahim ini bukannya orang-orang musyrik sebab Nabi Ibrahim ini dituduh oleh orang-orang Bani eh, oleh orang-orang apa ni eh, orang-orang Quraisy bahawa dia ni musyrik. Uh, apa ni dituduh oleh orang, -orang ahli kitab bahawa dia ni juga adalah kadang-kadang tu ada yang menuduh dia sebagai musyrik. Sebab itulah mereka mengadakan patung-patung dan sebagainya. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh kita supaya qulu amanna billah, katakan kami beriman dengan Allah dan apa yang diturunkan kepada kami. Dan apa yang diturunkan kepada Nabi Ibrahim... Nabi Ismail, Nabi Ishak, Nabi Yaakob... Dan juga keturunan-keturunan selepas daripada itu. Wal-Asbad ni... Asbad ni... Ialah keturunan-keturunan daripada Nabi Yaakob. Yang dikatakan punya ada dua belas. Eh? Yang ada dua belas orang. Dan daripada dua 12 belas 12 orang itulah lahir 12 Dua belas keturunan Bani Israel. Sampailah sekarang ni... So, Bani Israel ni ada... Dikatakan ada dua belas. Tapi setengah tu dikatakan telah dihancurkan. Eh, oleh sebahagian daripada penakluk-penakluk uh, uh, apa ni bumi Palestin. Kemudian kita disuruh kata lagi wama utiya Musa wa Isa dan apa yang dibawa datang kepada Musa dan juga Isa. Wama ma utiya nabiyun dan apa yang dibawa kepada nabi-nabi daripada Tuhan mereka. Jadi kita ni la baina ahadin minhum. Bagi kita kita tidak membezakan di kan salah satu daripada nabi-nabi itu -Nabi sebab bagi kita bagi orang muslim Nabi-nabi tu semua adalah nabi-nabi yang datang daripada Allah. Mereka ni semuanya adalah satu agama saja. Wa muslimun. Tengok kan? Dan katakan kita ni adalah hanya muslim kepada Allah saja, iaitu kita tunduk dan patuh kepada Allah. Jadi inilah keistimewaan apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad dan apa yang kita pegang sekarang ni, iaitu kita mengakui semua nabi-nabi terdahulu, kita mengakui apa yang dibawa oleh nabi-nabi yang diturunkan kepada Nabi-Nabi dan kita tak bezakan di antara seorang pun Nabi-Nabi. Semuanya adalah betul dan kita ini tunduk kepada Allah. Jadi mereka ini telah mengadeng-adakan. Mereka membeza -bezakan. Bani Israel, sebahagian daripada Nabi-Nabi ini -Nabi mereka bunuh. Sebahagian daripada Nabi-Nabi ini -Nabi mereka kata tak betul. Eh, Nabi Isa mereka tuduh Nabi Isa ni dan mereka nak bunuh Nabi Isa. Nabi Yaakob, Nabi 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 Yahya dan juga Nabi Zakaria mereka telah bunuh dia kerana uh, itu adalah sikap Bani Israel. Jadi kita ni, ni kan kita tahu kita tidak menolak kita tahu bahawa uh, apa ni Nabi Isa adalah betul tetapi pengikut Nabi Isa telah menyelewengkan ajaran Nabi Isa iaitu Kristian tu. Dilalu dinamakan sebagai Kristian. Pengikut Nabi Musa telah menyelewengkan ajaran Nabi Musa lalu ditukar menjadi nama Yahudi sedangkan sepatutnya ia adalah Islam. Jadi agama kita dan agama Nabi Musa dan Nabi Isa dan Nabi Yaakob, Nabi Ishaq, Nabi Ismail dan juga Asbat semuanya adalah muslim. Kemudian Allah Taala kata fa in amanu bimislima amantum bihi fa qaditadau. jadi sekiranya -nya, mereka itu beriman dengan apa yang kamu beriman dengannya maka sebenarnya itulah mereka barulah mendapat petunjuk. Kalau mereka tidak beriman dengan apa yang kita ni beriman, sebenarnya mereka mendapat petunjuk. Jadi jangan duduk mengarut lah. Jangan duduk kata lah jadi ni, jadi ni kan. Tetapi sebenarnya agama kita iaitu apa yang kita imani itulah yang betul. Jadi mereka sepatutnya ikut kita bukan kita ni ikut mereka. Wa in tawallau, kalau mereka ini berpaling, mereka tak nak ikut beriman dengan apa yang kita beriman, fa innama hum fi syiqaq. Sesungguhnya mereka ni adalah berpecah. Fa sayakfi kahumullah. Jadi Allah kata Ha, jangan hero lah mereka tu. Fasaikfi kaum Allah. Kemudian Allah kata wah wasami ulalim. Allah itu maha mendengar dan juga maha mengetahui. Kemudian ayat 138, 138 ayat ni sangat cantik. Eh. Mungkin kita kena perhatikan betul-betul. Saya tak pastilah. pada sesi lepas kita dah bincangkan benda ni ataupun tidaklah secara ni. Iaitu sudah bincang ya. Eh, Ini pasal celupan-celupan ni. ya yeah. sudah ya yeah. ayat yang 138 oh eh uh, suara jelas ke uh, ni pengiran jelas alhamdulillah uh, jadi sekarang ni uh, ayat ni iaitu ayat 138 ni Allah Subhanahu Wa Taala kata setelah dia katakan bahawa kita ni sepatutnya hanya beriman ataupun uh, percaya dan menjadi seorang Muslim. Hanya mengikut Islam saja. Bukannya kita ni kena ikut Yahudi ataupun Nasrani. Ataupun menjadi Yahudi ataupun Nasrani. Jadi kemudian Allah kata, ajaran Allah SWT ini disebut sebagai Sibrah. Sibrah ni maknanya dalam terjemahan ialah celupan. Celupan Allah. Allah kata celupan Allah. وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ سِبْرَهِ siapakah yang lebih baik daripada Allah celupannya maknanya siapakah yang lebih baik daripada celupan Allah celupan Allah lah yang terbaik wa nahnu lahu abidun dan kita ni menghambakan diri kepadanya lahu lillahi maknanya wa nahnu kita kami lahu kepadanya abidun menabdikan diri ha, jadi Allah Subhanahu wa taala ceritakan di sini dalam ayat 138 ni iaitu dia guna perkataan sibrah Sibrah ni kalau kita kata uh, dai lah kot, dai eh. Ha kita dai kain ke, kita dai baju ke, kita dai apa itu maknanya sibrah. Uh, maksud sibrah kat sini ialah din iaitu agama. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan menggantikan perkataan agama ini dengan menggunakan ungkapan ataupun perkataan sibrah. Perkataan uh, dai, perkataan celupan ya yeah. Jadi kenapa sini hikmat Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan perkataan sibrah ini. Kenapa tidak digunakan perkataan din, dinullah contohnya, dinullah. Ha, tapi digunakan perkataan sibrah. Di sini ulama-ulama kita telah berceritalah lah, meng menghuraikan kenapa Allah Taala menceritakan menggantikan perkataan din di sini dengan perkataan celupan sedangkan maknanya dia nak dikatakan ilah din sebab macam ni ya Allah Subhanahu Wa Taala nak daripada agama ni sebagaimana kita ni, ni seperti seumpama kain ni iaitu kalau kain putih bila kita celupkan uh, dalam dye dalam satu celupan dia yang kita nak jatuhkan warna dia jadi ungu katakan so bila kita masukkan kain yang putih tu di dalam celupan tu dye tu, tu maka warna-warna itu akan masuk menyerap ke seluruh bahagian-bahagian kain tu dia akan masuk ke celah-celah apa ni, semua benang-benang dan juga celah-celah ha, itu tu kain itu sehingga membentuklah kain itu menjadi warna uh, warna ungu, warna uh, purplenya. Ha, jadi uh, agama ini Allah Subhanahu Wa Taala nak minta daripada kita supaya bila kita ni Islam, kita hendaklah menjadikan diri kita ini seumpama kain. Ha, bukannya kita menjadikan diri kita ni seumpama biskut. Ha, biskut yang dicelupkan dalam coklatnya. Ha, kalau kita celupkan biskut dalam coklat dia tak masuk dalam tu kan dia hanya menjadi coklat biskut yang bersalut coklat Macam tu ya ha, jadi itu kita tak nak macam tu Islam ini kita hendaklah masukkan sampai kita ni mencelupkan diri dalam Islam sehingga kita ni ni tidak ada dalam diri kita tidak ada dalam darah kita tidak ada dalam apa yang ada pada kita sama ada perasaan kita pemikiran kita hati kita, sanubari kita, cara kita melihat sesuatu, cara kita beremosi, cara kita berperasaan, cara kita melihat dunia ini sepatutnya ialah kita melihat dengan Islam, bukannya kita melihat dengan benda lain. Kalau kita kalau kita ni tidak jadi macam tu, tidak terserap ni agama tu, agama tu tak masuk dalam urat darah kita, dalam gaya hidup kita, dalam minat kita, dalam cita-cita kita, dalam hobi kita, dalam segala-galalah yang apa pada kita maka pada masa tu kita belum lagi dikatakan sebagai sibrah kita belum lagi mencelupkan diri kita dengan sibrah Allah dengan celupan Allah dengan agama Allah ha itulah hikmatnya dan itulah uh, apa ni uh, ulasan kenapa Allah Subhanahu wa taala menggunakan perkataan sibrah kat sini jadi kita kena ingat selalu eh kita kena jadikan oh, agama ini menyerap dalam hidup kita bukannya dia hanya duduk di luaran saja ataupun orang kata ni Islam celuk eh, Islam celuk ke ataupun Islam kulit ke ataupun Islam pada nama ke ataupun Islam pada kad pengenalan ke ataupun Islam pada pasport ke ha itu semua adalah benda-benda yang yang banyaklah berlaku kepada orang Islam sekarang ni kan maknanya kita ni memisah-misahkan sebahagian daripada hidup kita dengan Islam tapi sebahagian yang lain kita tak lihat uh, tanda dan rupa bentuk kita ni cara fikir kita pemahaman kita akidah kita apa ni cara cara-cara berfikir kita ni cara berfikir Islam. Jadi itu nak kena ubah insya-Allah. Jadi Allah kata akhirnya wa nahnu lahu abidun. sepatutnya kita ni hanya menghambakan diri kepada Allah dalam segala hidup kita. Insya-Allah boleh boleh insya-Allah. Itu ayat 138. Kemudian 139, kul atu hadju nana fillah wa huwa rabbuna wa rabbukum wa a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlishun. Kemudian Allah suruh kita ni berkata kepada orang-orang ahli kitab ataupun orang kafir ni orang yang tak nak Islam ada ke dia ni nak berhujah dengan kita kul atu hajunana awak ni nak berhujah dengan kita ke fillah pada Allah tentang Allah ha, jadi dia nak dia nak dia seolah-olah macam dia lebih tahu tentang Allah ni daripada kita sedangkan dia ni sudah menyelewengkan agama dia jadi Allah Subhanahuwataala suruh kita kata kamu nak ber berhujah dengan kita sedangkan kita ni mengikut Quran yang betul dia tu sudah mengikut kitab-kitab yang tak betul ataupun ajaran-ajaran pendeta-pendeta dia ataupun padri-padri dia yang telah menyelewengkan agama tu sedangkan Allah jadi Allah kata Kau katakan huwa rabbuna wa rabbukum sedangkan dia inilah Tuhan kami dan Tuhan kamu tetapi kamu dah tak mengaku dah kamu dah ubah-ubah dah tentang kitab tu walana a'malukum walana a'maluna walakum a'malukum kalau macam tu lah perangai kamu, Allah suruh kita kata, ha, pandai-pandai lah. Ha, kami apa yang kami buat, kamu ha, kamu kamu kenalah pada apa yang kamu buat tu. Sedangkan Allah kata, Allah suruh kita kata, wa nahnu lahu mukhlisun. Kita hanya ikhlas saja kepada Allah, kita hanya sepenuh diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya, Allah Subhanahu wa taala berkata kepada orang-orang ni, orang-orang Yahudi dan juga Kristian ini, Am takuluna inna Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal Asbat kanu hudan wa aunsara. Adakah dia orang ni, mereka ni mengatakan bahawa Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishaq, Nabi Yaqub dan juga cucu-cucunya itu adalah Yahudi ataupun Nasrani. Pandai itu adalah satu tuduhan yang tak betul, yang tak patut. Jadi mereka telah mengatakan agama mereka Yahudi dan Nasrani itu betul sedangkan sebenarnya Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishaq, Nabi Yakub dan semua cucu-cucunya bukanlah orang-orang yang membawa agama Yahudi ataupun Nasrani. Itu semua tak betul. Jadi, oleh kerana mereka berkata macam tu, Allah Allah minta daripada kita ni orang mukmin, orang Islam pengikut Nabi Muhammad ni berkata kepada mereka, "Qul antum a'lamu amilla." Katalah, "Adakah kamu ni lebih tahu ataupun Allah yang lebih tahu?" Ha, seolah-olahnya mereka ni nak mengajar kita. Sedangkan Allah dah beritahu kita bahawa mereka ni tak betul. Allah dah beritahu kepada kita, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishaq, Nabi Yaakob dan cucu-cucunya semuanya adalah Islam. Bukannya Yahudi ataupun Nasrani. Tapi mereka ni pandai-pandai yang -pandai. macam tu kan. Eh? Mereka pandai-pandai menuduh ni. Jadi katakan kepada mereka ni, Allah lebih tahu ke awak yang lebih tahu? Jadi Allah SWT kata, وَمَنْ, وَمَنْ azlamu مِمَّنْ كَتَ مَشَهَادَةً إِنْدَهُ مِنَ اللَّهِ Jadi, katakan siapakah mereka siapa yang lebih zalim daripada orang-orang yang menyembunyikan saksi di sisinya daripada Allah makna benda itu dah ada di sisi dia iaitu mereka tahu bahawa Nabi Muhammad itu betul mereka tahu bahawa Nabi Ibrahim Nabi Ismail Nabi Ishaq tu Nabi Yakub ni sebenarnya adalah Islam adalah muslim tetapi mereka telah menyembunyikan perkara ni, iaitu yang menyembunyikan ialah pendeta-pendeta mereka lah jadi Allah Taala kata itulah orang yang paling zalim sekali iaitu orang yang menyembunyikan syahadah yang telah saksi yang sepatutnya mereka ni menjadi saksi bila Nabi Muhammad SAW datang sepatutnya orang yang tahu daripada ahli kitab ini ha mereka berkata ha, kami menjadi saksi bahawa Nabi Muhammad itu adalah betul dan Nabi Ibrahim Nabi Ismail Nabi Isa dan Nabi Yaqub dan semua anak cucu itu semua adalah adalah uh, adalah uh, Islam bukannya Yahudi ataupun ni tetapi mereka telah mempunyai membunyikan perkara itu jadi Allah kata wa mallahu bi ghafirin amma ta'malun ta Allah tak lalai daripada apa yang kamu yang kamu buat. Allah tahu semua dan Allah catatkan dan semua itu akan menjadi dihisap di hari akhirat nanti. Jadi akhirnya ayat 141 Allah kata tilka ummatun qad khalat. Semua benda tu adalah umat-umat yang telah berlalu. Laha ma kasabat ha, bagi mereka apa yang mereka lakukan walakum ma kasabtum. Dan kamu sekarang ni ha kamu ni bagi kamu apa yang kamu usahakan. Oleh kerana itu kalaulah orang-orang Yahudi yang dulu-dulu mereka telah silap jadi kamu janganlah silap sebab kamu akan menanggung dosa apa yang kamu lakukan. Kamu tak menanggung dosa orang-orang sebelum daripada ni lakukan. Wala tusalu 'amma kanu ya'malun. Ya kamu tidak ditanya tentang apa yang mereka semua lakukan iaitu mereka yang sebelum daripada ni. Jadi begitulah juga kitanya. Kitanya kita kena fikir kalau kalau lah maknanya orang-orang yang sebelum daripada kita untuk nenek kita ke melakukan kesilapan dan sebagainya uh, mengabaikan sebahagian daripada agama ni. Jadi kita Kena ingatlah bahawa Allah Swt akan bertanya kepada kita apa yang kita lakukan sekarang ni. So contohlah sebagai contohlah, sebahagian daripada umat Islam kita tengokkan ramai yang tidak cuba untuk memahami Quran ni. Mereka tidak kita alhamdulillah kita baca Quran dan cuba faham Quran. Tetapi ramai orang Islam banyak yang hanya baca Quran tapi tidak melakukan, tidak melakukan apa yang sepatutnya mereka lakukanlah terhadap Quran. Jadi oleh kerana itu kita kena kita kena bersyukur eh kita kena sedar bahawa kalau lah benda tu silap dilakukan oleh orang-orang yang terdahulu daripada kita so kita tidak ulangi lagi apa yang dia buat oleh mereka insyaallah <coughs> seterusnya uh, kita masuk surah yang ke uh, ni eh uh, juzuk yang kedua alhamdulillah kita dah habis juga eh? juzuk yang juzuk yang pertama eh setelah berempas pulas eh beberapa lama tak lama eh alhamdulillah tak lama ni kita akan habis Quran lah Gaya-gaya ni kita ni Alhamdulillah So seterusnya Kita masuk ni Cerita ni cerita lain pula ya Tetapi walaupun cerita ni lain Iaitu tentang pengalihan kiblat, Tetapi sebenarnya dia ada kaitan dengan Orang-orang Yahudi dan juga orang-orang Nasrani Orang Yahudi lah khususnya yang berada di Madinah pada masa tu Jadi sahabat semua Allah Subhanahu Wa Taala bercerita tentang punya kiblat. Kiblat ini semasa orang Islam ini latar belakang sikit eh, background penurunan surah ini ketika orang Islam berada di Mekah mereka telah diwajibkan sembahyang seawal-awalnya mereka ni disuruh sembahyang dua rakaat pada waktu pagi dan dua rakaat pada waktu petang sehinggalah sampai ke tahun yang ke-10 ataupun tahun yang ke-11 berlakulah Isra Mikraj bila berlaku Israq Mi'raj, diwajibkan orang orang Islam semua sembahyang lima waktu sehari semalam. Jadi pada masa itu, mereka ini ada dua riwayat ataupun ada dua cerita. Yang pertama kata bahawa mereka pada masa itu mengadap ke Kaabah. Ha, disuruh untuk mengadap ke Kaabah. Dan satu lagi, ada yang mengatakan bahawa mereka ini mengadap ke Masjidil Aqsa. Tetapi oleh kerana mereka ni berada di Mekah, tak menjadi masalah. Kalau mereka nak mengadap dua-dua pun tak kisah. Jadi ada yang kata bahawa semasa mereka ni berada di Mekah, mereka ni mengadap di belakang di belakang Kaabah menghala ke Masjidil Aqsa. Jadi maknanya sekali semayang mereka dapat dua kiblat. Boleh faham ya insya-Allah ni. Ya. Sebab uh, dalam peta ya, dalam peta Baitul Maqdis ni duduknya di north, di utara ya. Ha, jadi Mekah ni duduk di selatan. Jadi mereka duduk di selatan Kaabah tu. Jadi mereka mengadap ke utara. Jadi mereka dapat dua-dua. Dapat Kaabah dan juga dapat Masjidil Aqsa. Tetapi apabila mereka ni telah berhijrah ke Madinah selepas 13 tahun duduk di Mekah, jadi timbullah masalah bila berada di Madinah. Sebab Madinah ni berada di antara Mekah dan juga Baitul Maqdis. Ah, ha, jadi Masjid di tengah-tengah di antara Masjidil Aqsa dengan Masjidil Haram. Jadi dalam masa yang sama mereka tak boleh nak menghadap dua-dua. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala telah memerintahkan mereka supaya mereka ni menghadap ke menghadap ke Masjidil Aqsa. Eh iaitu menghadap ke utara daripada daripada Madinah. Ha, jadi semasa, semasa inilah uh, timbul lah masalah. Masalahnya maksudnya ialah ketika ini mereka Uh, telah diserang bertalu-talu uh, oleh orang-orang Yahudi. Orang Yahudi mengatakan, kenapa Muhammad ni? Muhammad ni sebenarnya betul ke tak betul? Sebab kalau dia betul, kenapa dia mengikut kiblat kita? Sebab Masjidil Aqsa ni ataupun Baitul Maqdis ni adalah kiblat kepada orang-orang Yahudi dan juga orang-orang Nasrani. Uh, jadi bila timbul macam tu orang-orang Islam ni pun jadi confuse. Mereka mereka dengar kata-kata orang Yahudi ni yang pandai menyerang eh dan pandai mengpsikologi kan ha, pandai men, apa ni kita kata lagi pandailah memainkan main keperkatan sehingga menimbulkan keraguan di dalam hati orang-orang Islam mereka start rasa eh betul juga betul kenapa kita mesti ikut ni kenapa Allah suruh ni Muhammad jadi orang-orang Yahudi kata Muhammad ni sebenarnya tak betul dia ni tak tahu kiblat mana satu dia hanya mengikut kiblat kita je kalau dia ikut kiblat kita memakna kita yang lebih betul dia ni pengikut je pandai-pandainya mengadakan satu agama baru macam tu kan jadi benda-benda ni semua telah mengconfusekan orang Islam pada masa tu eh? dalam keadaan macam tu lah maka uh, orang Islam ni, ni terpaksalah juga semayangnya mengadak, uh, hmm. mengadak kepada Baitul mengadak kepada Baitul Maqdis kerana Allah suruh macam tu ha, jadi walaupun macam tu Nabi SAW Eh, benda ni berlaku selama tiga, uh, 16 ataupun 17 bulan iaitu sejak daripada hijrah ke Madinah 17 ataupun 16 bulan nabi dan para sahabat menghadap ke Baitul Maqdis dalam pada itu nabi ini sentiasa melihat-lihat ke langit walaupun dia tak sebut apa tetapi dia sentiasa merasai bahawa benda ni adalah berat bagi dia iaitu kiblat ni kiblat menghadap kepada Baitul Maqdis ni satu benda yang berat bagi dia Kenapa? kerana apa kerana kiblat ini adalah kiblat orang Yahudi. Jadi seolah-olahnya macam kita ni sama dengan orang Yahudi. Sedangkan akidah kita berbeza. Akidah orang Yahudi berbeza. Kenapa kita kena sama? Jadi itulah berlaku yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam ayat 144. Yaitu qad nara qad nara taqalluba wajhika fis sama. Allah kata kami telah melihat muka kamu ni berbolak-balik ke langit berbolak-balik ke langit, tengok-tengok ke langit, tengok-tengok ke langit. Tetapi Nabi SAW tak kata apa. Setiap kali lepas semayang saja, Nabi ni melihat-lihat ke langit, menunggu wahyu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya mengalihkan kepada kiblat yang dia suka. Tetapi tak datang-datang juga. 16 bulan, 17 bulan, lepas tu barulah pada ketika itu turunlah wahyu yang menyuruh Nabi SAW supaya mengadap balik ke Kaabah. Jadi sahabat-sahabat saya, -sahabat -sahabat, benda ni berlaku 16 bulan. So tak satu tempoh yang lama lah eh. Yang memang mentensionkan orang-orang Islam pada masa tu. Jadi mereka sangat gembira bila disuruh pula mengadap ke, disuruh balik mengadap ke uh, Mekah iaitu tempat mereka lah kan. Sebab orang-orang Arab ni, ni, mereka ni sangat terikat dengan Nabi Ibrahim, mereka sayang kepada Nabi Ismail, mereka tahu semua benda tu. Mereka buat haji sama seperti apa yang diajar oleh Nabi Ibrahim. Mereka tahu dekat Mekah tu, dekat Kaabah tu ada satu tempat namanya Hijik Ismail. Hijik Ismail yang kita tahu ya, tempat yang seperti huruf U yang melengkung tu. Ha, itu nama dia Hijik Ismail. Jadi nama-nama tu ada makam Ibrahim, iaitu tapak kaki Nabi Ibrahim. Semua tu mereka tahu, semua tu mereka kenal walaupun mereka telah menyelewengkan ajaran Nabi Ibrahim. Walaupun buat haji, tetapi buat haji dah tambah ada benda pelik-pelik. Membuat talbiah-talbiah yang tak betul daripada apa yang diajar oleh Nabi Ibrahim tapi perasaan tu mereka masih lagi ada ikatan yang kuatlah mereka ni dengan Nabi Ibrahim. Ha, jadi apabila menghadap balik ke Kaabah, Kaabah selepas daripada 16 bulan ataupun 17 bulan tu tu, maka orang Yahudi sekali lagi lah menyerang orang Islam. Jadi dia kata apa pula? Dia kata, "Aih, hey, macam mana pula pusing-pusing pula dah? Dulu mengadap gini ni mengadap gini pula." Orang Yahudi memang kerja dia kan memomokkan Memomok ataupun membuatkan orang Islam ni jadi confused mereka kata pula. ai mana boleh sekali macam tu sekali macam tu. Kalau yang dulu betul, dia kata kalaulah kiblat yang dulu betul, maknanya kiblat yang baru ni salah Iaitu mengadap kepada Kaabah ni, balik semula ni adalah salah. Kalaulah yang sekarang ni betul, maknanya yang dulu tu salah. Kalau macam tu, sembahyang kamu selama 16 bulan ataupun 17 bulan tu maknanya sia-sialah. Ah ha, macam tu. Boleh faham kan insya-Allah eh? Setakat ni boleh eh? uh, masih se sejak-sejak mereka ni pindah ke ke Madinah mereka terus disuruh menghadap ke Baitul Maqdis Ya, ya. Semasa pindah ke Madinah, mereka ni mengadap ke Baitul Maqadis. Tetapi semasa di Mekah, ada dua riwayat, ada dua cerita, ada dua, ada dua pendapat. Semasa belum hijrah, ada dua pendapat. Ada yang kata, semasa di Mekah tu mereka mengadap ke Kaabah. Ada yang kata, mereka mengadap ke Baitul Maqadis. Tetapi walaupun mereka mengadap ke Baitul Maqadis, mereka boleh boleh guna dua-dua ya. Mereka selarikan tu. Kaabah dengan ni dan mereka mengadap kepada dua-dua. Faham ya? Ha, ha, ha. jadi isunya bila pergi ke Madinah lah. Ha, yang mana tu? Ah, insya-Allah. Kalau siapa yang dah baca uh, tafsir apa ni Zilal tu uh, ah yang banyak tu lah kan, eh, yang jilid tu kan. Eh. Yang atas rumah Haji apa ni Haji Idris tu kan. Atas almari tu. Ah, dalam tu sangat bagus lah dia cerita dalam tu. Hikmat kenapa dia Allah Subhanahu Wa Taala pusing-pusingkan kiblat ni ni. Kenapa Allah Taala seolah-olah kita rasa seolah menyusahkan orang Islam lah kalau kita tengok sebintas lalu kan. Tetapi sebenarnya ada hikmah yang sangat besar iaitu Allah SWT sebutkan benda ni dalam ayat 143. Ayat 143. Dia kata kat situ dan kami tidak jadikan kiblat yang kamu berhadap kepadanya melainkan makna Allah Taala jadikan pusing-pusing itu melainkan illa lin'lama man yattabi'ur rasul mimman yanqalibu ala akibai iaitu kami nak tahu Siapakah yang benar-benar mengikut Rasul dan siapakah yang akan berpatah balik ke belakang? Maknanya ada orang yang bila terkena dengan apa ni serangan-serangan ha, psikologi dan perang saraf orang-orang Yahudi ni dah pening kepala, dah patah balik ke belakang. Jadi gini kan, kita tengok kalaulah Allah Subhanahu Wa Taala tak pusing-pusing macam tu, mungkin kita kata mudahnya kan, tetapi satu benda yang Allah Taala nak ajar kat sini kepada orang Islam ialah kita tidak boleh buat sesuatu benda tu kerana kerana adat ataupun kerana kita ni dah terbiasa dengan benda tu. Orang Mekah iaitu orang Islam ataupun orang Arab lah ya, seluruh orang Arab mereka ni sangat terbiasa sejak daripada kecil ni ni mereka ni dibesarkan dengan Kaabah tu. Mereka rasa Kaabah ni adalah satu benda yang sangat agung, mereka itulah apa ni pusat kepada tanah Arab, pusat agama, tetapi mereka sebenarnya tidak mengikut agama yang betul pun. Tapi mereka merasai bahawa itu Kaabah tu besar bagi mereka. Kita tengok cerita kan bergaduh-gaduh sebab nak letakkan hajal aswad. Dan begitu juga kan mereka sangat sayang semasa uh, Abraha datang nak meruntuhkan Kaabah. Mereka sedih semua. Jadi mereka mengagungkan Kaabah. Jadi bila orang Islam, apabila Nabi SAW, Nabi Muhammad datang uh, mengadap kepada Kaabah, Sebenda so, itu menjadi tidak satu menjadi satu yang beratlah kepada mereka. Tetapi apabila Allah Subhanahu Wa Taala palingkan mereka ni ke Baitul Maqdis, benda itu menjadi satu benda yang berat bagi mereka. Jadi sepatutnya benda ni tak jadi berat kepada mereka. Kerana itu adalah suruhan Allah. Jadi sepatutnya kita buat satu benda ni adalah kerana Allah Subhanahu Wa Taala, bukannya kerana benda tu uh, telah terbiasa dengan kita daripada kecil kan? Kerana benda tu adat kita, benda tu kita besarkan daripada kecil lagi, maka kita mudah nak buat benda tu. Sepatutnya tak macam tu. Jadi, apabila orang Islam dah uh, 16 bulan, 17 bulan, mereka ni mengadap ke Baitul Maqdis, pada masa tu, Allah palingkan balik mereka ni ke Kaabah. Allah balikkan mereka ni kepada Kaabah. Supaya mereka sekarang ni, uh, apa ni, mengadap ke Kaabah tetapi dengan perasaan yang betul. Iaitu, kenapa mereka mengadap ke Kaabah pada kali kedua ni? Kerana Allah yang suruh bukannya kerana perasaan-perasaan kenegerian, perasaan kebangsaan, perasaan apa ni nasionalis, perasaan-perasaan yang, yang, yang tak ada hubung kait dengan Islam. Jadi maknanya seolah-olah saya buat contoh lah macam nilah mungkin saya boleh contohkan. Kita ni orang orang Melayu lah ya. Orang Melayu ni kita ni tak makan babi je. Ya. Dan bagi kita babi ni sangat jijik lah kan. Sangat jijik bagi kita babi ni kan. Kita tengok kan kenapa orang Melayu ni sangat jijik dengan babi. Uh, memanglah kita kata sebab haram kan tetapi sebenarnya yang masuk campur juga dengan orang Melayu ni jijik dengan babi sebab kita daripada kecil lagi dijijikkan dengan babi tu ha kalau mak ayah cakap babi kotor kalau uh, ustaz cakap oh babi kotor semua kata-kata kotor babi kotor babi kotor kan kita dijijikkan oleh kebiasaan ha uh, jadi campurlah lepas tu kan babi ni babi ni haram ya ha uh, tetapi kita tengok juga kan ada lagi banyak benda-benda lain yang haram Tetapi kita tak rasalah benda tu haram sangat Contohlah kita kata apa ya Kita kena kata apa ya Benda-benda yang haram Yang orang kita tak rasa jijik benda tu buat Contoh apa ya, Pangeran Minum haram eh, Yang orang ramai, orang Islam kita ramai yang buat Benda tu Contohlah kita kata Sandi. Wah, saya pun saya ambil contoh yang yang biasa lah ni. Ada ramai orang Islam buatlah. Katakan minta maaflah lah ke, kalau eh uh, kepada perempuan uh, ni kita eh ibu-ibu uh, kita yang ada kat sini. Contohnya kan tutup aurat ya, tutup aurat ya. Betul boleh eh Haji ni. Ah uh. Tutup aurat kalau ikutnya wajib juga kan. Maknanya kalau buka aurat tu haram lah kan. Kita semua tahu kan. Ha. Tetapi kita tak rasa benda tu jijik eh. Kita tak rasa benda tu macam sejijik babi tu. Padahal benda tu sama je. Kedua-duanya haram. Sebab kita ni daripada mungkin daripada kebiasaan masyarakat kita tak menganggap benda tu. Kita tak. Contoh lah ya. Kita tengok TV lah contohnya. Kita tengok TV. Ada orang orang yang tak bertutup aurat. Contohnya dalam TV. Tapi kita tak jijikkan benda tu eh kepada anak-anak kita ke dan sebagainya. Kita rasa macam benda tu macam sebab dah terbiasa. Ha, jadi, tapi babi ni benda tu haram juga kan. Tetapi benda tu jijik lah kan. Kita dijijikkan sehingga orang Islam walaupun mungkin dia tak tutup aurat pun, dia makna tak semayang pun, tapi dia pun tak makan babi saya rasa. Orang Islam ni, kalau dia orang Islam dia sangat jijik dengan babi. Kalau orang Melayu lah ya. Walaupun dia tak semayang. Sedangkan semayang tu haram lah. Tapi tak makan babi pun haram juga. Tapi kenapa dia lebih jijik babi daripada dia tak semayang? Ha, jadi macam tu yang sebab kebiasaan. Jadi macam saya nak nak kaitkan dengan peristiwa apa ni kita kata ni uh, ni kan masalah kiblat ni. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala dia nak dia nak didik lah, dia nak tarbiyah ya hati orang-orang Arab ni ni yang sangat sayang kepada Kaabah ni. Jadi janganlah mereka merasai bahawa mereka menghadap Kaabah ni kerana kerana apa? Kerana ini adalah Oh, sebab diagungkan sejak daripada sejak daripada dulu lagi sejak daripada mereka kecil lagi jadi tak boleh macam tu jadi mereka sepatutnya uh, mengadap kiblat ni adalah kerana Allah yang suruh jadi Allah ada ayat 142 yang disebut kat situ dia kata kullillahi al wal maghrib bila orang-orang bodoh ni berkata apa mereka ni berpaling-paling kiblat ni berpaling-paling kiblat ni ni jadi Allah Subhanahu Wa Taala kata kullillahil mashriq wal maghrib. Katakan timur dan barat ni sama aje. Timur dan barat ni semua milik Allah. Tak ada tak ada mulianya timur, tak ada mulianya barat. Tetapi yang mulia tu ialah bila kita ikut Allah. Ha, jadi makna tempat-tempat atas dunia ni, ni, tak ada mulia, tak ada hebatnya. Tapi yang hebatnya apabila Allah Taala kata hebat eh. Ha begitu eh. Jadi panjang lagi ni kita cerita kita tak habis lagi ni aje. Eh. Tapi saya dah habis masa. Saya nak kena pergi ke job bus eh. Macam mana eh, Haji? Penggilan? InsyaAllah kalau boleh kita jumpa lagi minggu depan insyaAllah Kalau ada apa-apa boleh uh, tu lagi nanti insyaAllah ya. Minta maaf banyak-banyak Ya, -banyak. ya uh -uh. yeah, yeah. Ya. Yeah. Eh, ha, insya-Allah, insya-Allah. <laughs> insya-Allah. <laughs> so tak apa ya, jumpa lagi insya-Allah. Kalau ada soalan-soalan terkumpul, insyaAllah kalau boleh tulis email, insyaAllah saya akan bersedia dengan jawapan untuk minggu depan, insyaAllah. InsyaAllah. Jazakumullah khairan semua. Ya, ya. Waalaikumsalam. Assalamualaikum.